Okey, assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia prihatin. Okey, sekarang kita berada di Pekan Bukit Nanding, iaitu skuad daripada IOW mengagihkan Jalur Gemilang yang berada di belakang ini. Okey, dan anda nak tahu selepas ini ke mana? Kami berada di Hulu Langat, Batu 14. Jom kibarkan Jalur Gemilang, Malaysia prihatin. 1957, bulan 8 kita merdeka. Nama Haji Amiruddin. Saya pasang bendera di rumah dan di kebun. Saya gembiralah kerana saya lahir tahun 1957 kan, Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-63.